Assalamualaikum dan salam sejahtera. Masa saya kerja kat Jepun dulu, setiap hari Selasa pagi, saya ada perhimpunan pagi dekat kilang saya. Saya punya company chairman ni, dia selalu cerita macam-macam. Ya, dia dah 70 lebih. Saya ingat satu cerita yang menarik. Dia cerita mengenai seorang pengembara. Dia pergi ke luar negara. Satu hari tu dia jalan-jalan, dia nampak construction site lah. Lalu dia pergi dekat dengan orang yang bekerja tengah susun bata. Lalu dia tanya, awak buat apa sini? Lalu tukang susun bata ni cakap, kau tak nampak aku buat apa ke? Dia cakap, tengah susun bata lah. Dia cakap, memang kerja ni teruk. Pagi, petang, siang, malam. Time panas, time sejuk, kena susun bata. Dia cakap, kau tengok lah tangan aku macam mana? Pinggang aku sakit. Apalah nasib aku kan, malang. Terpaksa jadi penyusun bata ni. Lepas tu, pengembara ni just bagi dia feel better and then dia move on. Dia jalan dekat sikit lagi. Dia tengok ada seorang lagi susun bata ni. Dia nampak tak stres sangat. Dia cakap, Encik tengah buat apa? Lepas tu dia cakap, oh saya tengah buat dinding. Dia cakap, dinding. Lepas tu tadi kan dia dah kena kawan tadi marah kan. Dia cakap, teruk lah kerja ni. Dia cakap, tak adalah teruk sangat. Dia cakap, okey lah. Dia cakap kan, time susah-susah macam ni, nak dapat kerja pun susah. Dia cakap, and saya buat wall ni, dengan dia buat wall ni, dia boleh bagi keluarga dia makan. Boleh sponsor keluarga saya makan. Saya bersyukur lah. Oh, dia cakap, oh ya ke. Lepas tu dia move on lagi. Dia sampai dekat sikit lagi depan, dia tengok ada seorang lagi tu, dia buat kerja macam bersemangat. Sumbatan ni semangat. Lepas tu dia cakap, cik buat apa ni? Dia cakap, oh saya tengah seperti yang nampak lah, saya tengah bina tempat beribadat. Saya bagi neutral lah kan. So dia cakap, tempat beribadat ni kan, tengah siap tempat beribadat ni, dia cakap happy lah. Dia cakap lepas ni orang boleh semayang kan, dan akan berdoa kat sini. Saya excited lah, semua ni pahala ni akan dapat kepada saya lah. So yang orang ketiga ni dia happy lah. Okey lah, saya sambung kerja saya balik. So that is the end of the story. So apa pengajaran daripada cerita ni? So kita tengok tiga-tiga penyusun bata ni buat kerja yang sama, susun bata, tapi dia punya attitude bertiga ni totally different setiap orang. Yang first stressful, complain. Yang kedua bersyukur buat boleh berikan makan keluarga. Yang terakhir motivation. Padahal susun bata yang sama. Adakah ketiga-tiga mereka ni dapat gaji yang lain-lain? Saya tak rasa begitulah kan. So mestilah ketiga dapat gaji yang sama, tapi attitude sangat berbeza. So anda rasa siapa yang akan berjaya dalam kehidupan mereka, dan siapa yang akan bahagia dalam kehidupan mereka? Kita tahu, tak payah nak jawab kan. Kita rasa yang yang nak buat tempat beribadat tu lah yang akan paling happy dan berjaya. Sebab kalau kita tengok tiga-tiga ni, cara dia pandang, walaupun kerja yang sama, cara dia pandang, vision dia adalah berlainan. Maksudnya, yang first, dia tengok depan mata je. Yang kedua, dia ada, maksudnya yang first ni, dia tak ada target. Target pun tak ada, dia pandang depan mata je. Yang kedua, dia ada matlamat. Maksudnya, matlamat dia nak bagi keluarga dia makan. Walaupun kerja tu susah, dia rasa puas lah. Sebab dia dapat establish something. Yang ketiga, maksudnya dia nampak lagi jauh sampai generasi akan datang. Dia dah mati pun dia nampak. So tak tahu benda tu jadi macam mana, tapi untuk dia satu kebahagiaan. Dan sebab dia nampak pandangan yang jauh ni, dia punya attitude berlainan. So selalunya cerita ni digunakan untuk motivation. So cara kita tengok benda, cara kita pandang akan mengubah attitude kita. Walaupun kerja yang sama, kita akan rasa perasaan yang berbeza, semangat kita yang lain. Dan dengan perubahan attitude kita akan attract law of attraction. Kita akan attract benda yang baru supaya kita lebih maju. So benda ni boleh digunakan kepada orang yang nak cari kerja, dan juga termasuk peniaga-peniaga kan. Kita berniaga, kita nak buka company kita untuk apa kan? Untuk survive. Kita nak dapat keuntungan. Kita nak buat something yang lebih besar daripada keuntungan. Kalau kita tengok sejarah leader-leader company-company yang besar-besar yang berjaya. Saya masa kat Jepun dulu, saya suka Panasonic, Matsushita Konosuke, Honda Soichiro. Kalau tengok leader-leader lama ni, memang dia orang bukannya buka company nak dapat profit kan. Dia orang nampak benda yang lebih besar daripada itu, dan dia orang work on attitude mereka, cara pandang mereka menyebabkan transformation yang sangat besar. So saya harap saya dan sesiapa yang menonton video ni juga boleh reset kita punya mindset kan. Kalau kita selama ni susun bata yang first, kita cuba fikir apa yang kita kena buat untuk mengubah pandangan kita. Sekarang ni kita tengok lebih jauh, macam mana kita nak faham kita take part dalam aktiviti yang apa. So cara kita set vision kita, target kita, akan mengubah kita punya attitude dan memberi peluang kita untuk mengubah dan memajukan diri kita. Okey, setakat tu untuk kali ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera.